Assalamualaikum. Guys, sebelum nonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe-nya. Aku hitung sampai 3. 1, 2, 3. Terima kasih buat yang sudah klik tombol subscribe. Selamat menikmati videonya. Enjoy the show. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا